Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua warga KPM, sama ada yang berada di bahagian KPM mahupun penonton yang berada di auditorium pada hari ini. Pada petang yang berbahagia ini, kita akan bersama-sama dengan Dr. Kalminderjit Kaur, anak perempuan Gurcharan Singh, Timbalan Pengarah English Language Teaching Center ELTC, bagi sesi perkongsian ilmu yang bertajuk Pelaksanaan Highly Immersive Program HIP. Dan program ini akan berjalan selama satu jam. Baik doktor, bagi memulakan sesi kita pada hari yang berbahagia ini, bolehkah doktor terangkan kepada semua apakah yang dimaksudkan dengan Highly Immersive Program? Dipersilakan. Baik, terima kasih. Salam sejahtera, selamat petang. Saya ucapkan kepada semua warga KPM yang berada bersama saya petang ini untuk sesi wacana ilmu dan webinar berkaitan tajuk pelaksanaan Highly Immersive Program. Highly Immersive Program, tuan-tuan dan puan-puan, merupakan salah satu program sokongan bahasa Inggeris yang diperkenalkan di bawah dasar memartabatkan bahasa Malaysia memperkukuh bahasa Inggeris MBM-MBI. Program HIP menyokong 5 daripada 11 anjakan Pelan Pembangunan Pendidikan Negara 2013-2025, iaitu anjakan 1, anjakan 2, anjakan 3, anjakan 6 dan anjakan 9. HIP juga menyokong Pelan Pendidikan Bahasa Inggeris Negara, iaitu The English Language Roadmap 2013-2025 yang bertumpu kepada pengukuhan bahasa Inggeris di sekolah dari peringkat prasekolah sehinggalah kepada peringkat pengajian tinggi. HIP mempunyai 3 tujuan utama, tuan-tuan dan puan-puan. Yang pertama, HIP berfokus kepada pembangunan persekitaran bahasa Inggeris di sekolah yang mampu memberangsangkan murid dan memotivasikan murid untuk mempelajari bahasa Inggeris dengan cara yang positif. Yang kedua, HIP berfokus untuk meningkatkan keyakinan murid untuk berkomunikasi dalam bahasa Inggeris melalui aktiviti-aktiviti bahasa Inggeris yang disediakan di peringkat sekolah. Dan yang ketiga, HIP mampu meningkatkan pelibatan ibu bapa, komuniti setempat serta masyarakat umum dalam membantu sekolah dan menyokong sekolah dari segi kemahiran untuk memastikan murid dapat menguasai pembelajaran bahasa Inggeris. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, HIP mula dilaksanakan pada tahun 2016. Pada tahun 2016, HIP dilaksanakan sebagai kohort pertama di 1,200 sekolah menengah dan rendah di 6 buah negeri. Pada tahun 2017, HIP diperluaskan kepada 5,500 sekolah di bawah KPM dan ini melibatkan sekolah rendah, sekolah menengah, pelbagai jenis. Pada tahun 2018, HIP telah diperluaskan ke semua sekolah di bawah KPM. Jadi, pada tahun 2018, semua 10,000 sekolah melaksanakan program HIP. Pada tahun 2019, HIP diperluaskan lagi kepada institusi-institusi seperti College Tingkatan 6, College Vocational dan juga Institusi Pendidikan Guru Malaysia. Tujuan perluasan HIP ke institusi-institusi ini adalah untuk memastikan agar semua komuniti yang berada di bawah KPM menyokong aspirasi serta tujuan pelaksanaan program HIP, iaitu mempertingkatkan penguasaan bahasa Inggeris dalam kalangan murid dan membentuk persekitaran bahasa Inggeris yang memberangsangkan di sekolah. HIP merupakan satu program yang sangat unik, tuan-tuan dan puan-puan. Ini kerana HIP menggunakan pendekatan menyeluruh sekolah. Pendekatan menyeluruh sekolah adalah satu pendekatan yang menyeru agar semua warga sekolah, bermula daripada pemimpin sekolah atau pemimpin institusi, guru-guru atau pensyarah bahasa Inggeris, ibu bapa serta komuniti bekerjasama menyumbangkan kepakaran,
menyumbangkan tenaga untuk memastikan murid mempelajari bahasa Inggeris dengan cara yang efektif. Ia juga bertujuan untuk memastikan bahawa semua pemegang taruh yang mempunyai kepentingan terhadap program HIP dan pembelajaran bahasa Inggeris murid mampu membantu murid menguasai bahasa Inggeris dengan berkesan dan dengan berjaya. Di dalam program menyeluruh HIP ini, setiap pemegang taruh mempunyai peranan masing-masing. Guru besar ataupun pengetua sekolah ataupun pengetua institusi merupakan penggerak utama program HIP. Dalam aspek ini, pemimpin sekolah mempunyai tanggungjawab untuk memastikan program HIP dilaksanakan mengikut garis panduan serta mengikut pelan strategik yang dilaksanakan di sekolah. Pemimpin sekolah atau guru besar juga mempunyai peranan untuk memastikan bahawa sekolah mampu merancang pelan strategik untuk membangunkan aktiviti-aktiviti HIP di sekolah. Kumpulan kedua yang menyokong pelaksanaan HIP di sekolah adalah guru-guru. Guru merupakan kumpulan yang melaksanakan program ini. Di bawah konsep menyeluruh HIP, bukan sahaja guru bahasa Inggeris, tetapi guru bukan bahasa Inggeris mempunyai peranan dalam pelaksanaan program HIP di sekolah. Ini adalah kerana murid berinteraksi dengan setiap guru pada setiap masa. Maka guru-guru bukan bahasa Inggeris mempunyai peranan penting dalam berkomunikasi dengan murid, terutama sekali dalam aktiviti-aktiviti yang dilaksanakan di luar kelas. Pemegang taruh ketiga dalam program HIP merupakan ibu bapa, iaitu golongan yang paling dekat dengan murid-murid di rumah. Ibu bapa digalakkan untuk mengikut pembelajaran bahasa Inggeris murid di rumah dan juga memberi sokongan kepada pembelajaran bahasa Inggeris murid di sekolah. Ibu bapa digalakkan untuk menyertai dan memberi sokongan semasa sekolah melaksanakan aktiviti bahasa Inggeris seperti Hari Sukan, Hari Bahasa Inggeris ataupun Karnival Bahasa Inggeris yang dilaksanakan di sekolah. Di samping itu, ibu bapa juga digalakkan untuk menyumbangkan kepakaran sekiranya dapat menyumbangkan kepakaran tersebut untuk membantu sekolah dalam pelaksanaan aktiviti-aktiviti bahasa Inggeris di sekolah. Pemegang taruh yang paling utama dalam program HIP, tuan-tuan dan puan-puan, adalah anak murid kita. Anak murid kita perlu memastikan bahawa mereka dapat menguasai bahasa Inggeris dengan baik sebab ini akan memberikan anak murid kita daya saing supaya dapat mereka berperanan dan juga dapat mereka memberi keberhasilan setelah keluar daripada sekolah maupun di peringkat antarabangsa. Jadi, yang digalakkan di bawah program HIP adalah murid dapat menguasai bahasa Inggeris, murid dapat melaksanakan aktiviti bahasa Inggeris bermula dengan sokongan dan panduan daripada guru dan menjurus kepada pembelajaran kendiri. Dan akhirnya murid menjadi pelajar-pelajar yang dapat menghayati pembelajaran sepanjang hidup. Murid-murid juga digalakkan melibatkan diri dalam aktiviti-aktiviti bahasa Inggeris. Aktiviti-aktiviti yang disediakan perlulah juga masukkan elemen-elemen abad ke-21, kreativiti, pemikiran secara kritis dan pemikiran aras tinggi supaya ini dapat membentuk modal insan yang diaspirasikan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia. Selain daripada itu, tuan-tuan dan puan-puan, yang penting ni adalah sekolah perlu membuat pemantauan HIP. Pemantauan atau penilaian HIP dilaksanakan dengan menggunakan mekanisme sokongan yang sedia ada, iaitu di peringkat
pejabat pendidikan daerah dan juga di peringkat Jabatan Pendidikan Negeri. Kedua-dua institusi ini digalakkan untuk memberikan sokongan kepada sekolah. Okey doktor, kita ada soalan daripada Puan Atikah daripada SJKC Chung Ming. Okey. Okey, bila doktor menerangkan mengenai konsep menyeluruh atau lebih dikenali sebagai whole school approach, bagaimanakah pihak sekolah dapat menjalinkan hubungan dan kerjasama ini dengan ibu bapa? Kerana katanya agak sukar bagi pihak sekolah sebenarnya untuk melibatkan ibu bapa di dalam program, terutamanya apabila program itu adalah program bahasa Inggeris. Ya. Ini adalah salah satu daripada cabaran, tapi ini tidaklah mustahil untuk kita mencari penyelesaian kepada masalah ini, sebab dalam pemantauan yang dilaksanakan berkaitan dengan program HIP telah didapati pengetua-pengetua dan guru besar sekolah yang memang proaktif, di mana mereka melibatkan ibu bapa secara berperingkat. Pada permulaannya, ibu bapa dikehendaki datang ke sekolah, dan ada juga guru besar, ada juga pengetua sekolah yang memberikan taklimat kepada kepada ibu bapa berkaitan dengan program HIP. Dan di mana terdapat ibu bapa ataupun dalam kalangan warga keluarga yang dapat memberi sumbangan dari aspek kemahiran, mereka dijemput bersama. Ibu bapa juga dicapai melalui persatuan ibu bapa guru-guru di sekolah, kerana badan ini merupakan salah satu badan yang amat memberi impak yang positif terhadap pelibatan ibu bapa di sekolah. Jadi ibu bapa boleh melaksanakan pelbagai aktiviti, contohnya selepas sekolah, sekiranya ibu bapa itu mempunyai kemahiran, boleh melaksanakan aktiviti bacaan bersama murid-murid. Aktiviti ini tidak perlu dilaksanakan setiap hari. Boleh dilakukan semasa aktiviti co-curriculum sekolah, boleh dilakukan seminggu sekali sebagai aktiviti bimbingan bagi murid-murid yang memerlukan bimbingan yang lebihan selain daripada apa yang dipelajari oleh mereka di dalam kelas. Okey, sekarang ni kita buka kepada soalan bagi penonton-penonton di auditorium. Kalau ada soalan, boleh bertanya sendiri dengan Dr. Mindy berkenaan dengan HIP. Semoga lebih jelas untuk diterangkan. Ada apa-apa soalan daripada penonton di auditorium? Kalau tak ada, kita ada satu soalan daripada Cikgu Fatin dari SK Palung 8. Okay. Okay. Katanya SK Palung 8 ini merupakan sekolah di dalam rancangan FELDA. Jadi bila untuk menjalinkan kerjasama dengan pihak luar atau lebih dikenali sebagai outreach partners, mereka agak sangat sukar sebenarnya, sebab outreach partners ni biasanya katanya akan datang ke sekolah-sekolah di bandar. So bagaimanakah prosedur yang mungkin doktor boleh terangkan untuk mereka menjalinkan kerjasama bersama dengan outreach partners ini? Okey. Terdapat pelbagai cara di mana kerjasama boleh dijalinkan dengan outreach partner. Memanglah outreach partner ini kebanyakannya tertumpu di kawasan bandar, tetapi bagi program HIP, fokus dia adalah untuk mengurangkan jurang di antara sekolah bandar dan luar bandar, dan juga memberi fokus kepada sekolah-sekolah yang berada di luar bandar dan juga di kawasan pedalaman. Jadi dari aspek ini, ELTC sebagai badan yang menerajui program HIP banyak melaksanakan langkah-langkah untuk mendapatkan rakan-rakan outreach yang boleh dibawa kepada sekolah-sekolah yang berada di luar bandar dan juga berada di kawasan pedalaman. Jadi salah satu langkah yang boleh diambil oleh sekolah-sekolah adalah juga menghubungi ELTC untuk mendapatkan bantuan tersebut. Selain daripada itu, pihak JPN iaitu Pegawai Bahasa Inggeris di Jabatan Pendidikan Negeri maupun di Pejabat Pendidikan Daerah telah pun dimaklumkan mengenai kepentingan untuk memantapkan lagi komponen outreach atau komponen gerak jangkau di bawah program HIP. Jadi dalam aspek ini, sekolah boleh juga menghubungi pihak JPN dan boleh juga menghubungi pihak PPD untuk membantu mereka mendapatkan rakan outreach, terutama sekali sekolah-sekolah yang berada di kawasan luar bandar. Di samping itu, sekolah digalakkan untuk berkomunikasi dengan institusi-institusi pendidikan tinggi yang berhampiran dengan sekolah. Contohnya, Kolej Tingkatan 6,
College Vocational dan juga institusi pendidikan guru, institusi pendidikan tinggi awam maupun institusi pendidikan tinggi swasta. Dan untuk menjalinkan hubungan ini, sekolah digalakkan untuk berkomunikasi dengan pegawai-pegawai bahasa Inggeris yang berada di JPN. Pegawai-pegawai di JPN sedia maklum apakah prosedur dan apakah langkah-langkah, tata cara dan garis panduan yang perlu diikuti untuk memastikan sekolah mampu dan boleh menerima rakan outreach untuk melaksanakan aktiviti-aktiviti HIP di sekolah tersebut. Okey, doktor-doktor ada ke slide-slide yang doktor mungkin boleh tunjukkan dan kongsikan bersama dengan penonton-penonton kita di KPM? Okey, saya ingin memberi fokus kepada slide yang kedua ini, iaitu slide di mana sokongan untuk melaksanakan pengukuhan bahasa Inggeris bukanlah satu yang hanya diaspirasikan oleh Kementerian Pendidikan, tapi ia adalah satu aspirasi yang lebih meluas yang disokong juga oleh Menteri Pendidikan kita yang telah mengatakan bahawa English language will be the main focus in Malaysian education system. Tuan-tuan dan puan-puan, kita sedia maklum bahawa sebaik saja anak murid kita keluar daripada pesada sekolah dan sebaik saja masuk ke dunia korporat maupun ke dunia antarabangsa, salah satu faktor kejayaan yang diperlukan adalah kebolehan untuk berkomunikasi dalam bahasa Inggeris dan juga kebolehan untuk membuat pembentangan, memberi pandangan dan memberi pendapat dalam bahasa Inggeris. Program HIP, tuan-tuan dan puan-puan, merupakan salah satu program yang mampu mengupayakan anak murid kita untuk mendapatkan kemahiran tersebut di sekolah. Kerana program HIP bukan hanya memberi fokus kepada dalam kelas, ia juga memberi fokus kepada pendedahan bahasa Inggeris kepada murid di luar kelas. Dan ini bukan hanya dilaksanakan sehari atau dua hari dalam seminggu. Kita nak membentuk budaya bahasa Inggeris dan pembentukan budaya bahasa Inggeris memerlukan supaya sokongan diberikan kepada anak murid kita sepanjang masa. Itulah sebabnya di bawah pendekatan menyeluruh HIP, bermula daripada penjaga yang berada di pintu masuk sekolah kepada pembersih yang melaksanakan pembersihan di sekolah, kepada kantin, ya, vendor yang menjual di kantin, kepada staf bukan akademik yang ada di sekolah dan juga kepada guru, semua digalakkan untuk berkomunikasi dalam bahasa Inggeris dengan murid. Jadi program HIP mampu menyediakan peluang ini kepada semua anak murid kita. Oleh itu, daripada sudut pandang KPM, HIP merupakan salah satu program yang sangat-sangat unik dan perlu diimplementasikan mengikut garis panduan yang sedia ada di sekolah. Okey doktor, saya sangat tertarik dengan kenyataan ini bila mana mengatakan English language will be the main focus. Ada kalanya bila kita kata menjadi fokus utama, ada setengah masyarakat dia merasakan kita seolah-olah melupakan bahasa utama kita iaitu bahasa Melayu. Mungkin doktor boleh terangkan dengan lebih lanjut lagi. Ya, boleh. Saya boleh terangkan sebab jawapannya sangat mudah. Program HIP adalah program yang diperkenalkan di bawah dasar MBM-MBI. Dan dasar MBM-MBI adalah dasar yang memartabatkan bahasa Malaysia, menyokong bahasa Inggeris. Oleh itu, kalau dilihat dari sudut dasar, program HIP adalah program yang menyeru sekolah untuk menubuhkan atau membangunkan satu bilingual ekosistem di sekolah, di mana bila masuk ke sekolah, kita dapat melihat bahawa anak murid kita mampu dan berkeyakinan dan juga fasih untuk berkomunikasi dalam bahasa Malaysia, dan apabila diminta untuk bertutur dalam bahasa Inggeris, anak murid kita mampu juga bertutur dalam bahasa Inggeris. HIP merupakan satu program yang memperkukuhkan bahasa. Oleh itu, sekolah digalakkan berikan tumpuan terhadap memperkukuhkan bahasa Inggeris dan pada masa yang sama pastikan juga bahawa anak murid kita meningkatkan kemahiran mereka dalam bahasa yang menjadi bahasa kebangsaan kita, iaitu bahasa Malaysia. So di sini dasar menyokong aspirasi yang ada di dalam program HIP.
Okey, doktor. Bila kita lihat gambar YB Menteri kita, kita tahu yang YB Menteri kita sangat menggalakkan di setiap sekolah perlu ada speaker's corner. Yes. So, apa pendapat doktor apabila kita wujudkan speaker's corner, sebab ada sekolah dia sekadar mewujudkan kerana dia arah untuk mewujudkan. Tetapi bagaimanakah kita boleh memanfaatkan sudut ini kepada semua murid yang yang mana secara tidak langsung memberi manfaat kepada program HIP ini sendiri? Baik, saya ingin pergi balik kepada apakah dia jenis-jenis aktiviti yang dilaksanakan di bawah program HIP. Di bawah program HIP, terdapat 4 jenis aktiviti utama yang dilaksanakan. Yang pertama adalah aktiviti dalam kelas. Aktiviti dalam kelas memberi tumpuan kepada pembelajaran dan pengajaran murid, di mana guru memastikan murid dapat menguasai kemahiran abad ke-21, guru dapat memupuk nilai-nilai kreativiti dan nilai-nilai kritis dalam kalangan murid, dan juga memberikan autonomi kepada murid supaya murid mengambil alih dan melaksanakan pembelajaran sendiri. Aktiviti kedua di bawah HIP adalah aktiviti luar kelas. Dan di bawah aktiviti luar kelas, terdapat pelbagai jenis aktiviti yang dilaksanakan di sekolah-sekolah. Dan salah satu daripada aktiviti yang dilaksanakan adalah aktiviti speaker's corner. Di bawah aktiviti speaker's corner ini, sekolah digalakkan menyediakan sudut untuk murid-murid supaya murid-murid boleh berkomunikasi dalam bahasa Inggeris dan juga dalam bahasa Malaysia dalam waktu-waktu lapang, iaitu waktu sebelum sekolah bermula, waktu rehat dan juga waktu selepas sekolah. Dan pada itu, cikgu-cikgu juga digalakkan supaya membuat hubung kait antara PDP dalam kelas dengan sudut yang disediakan, di mana apabila seseorang cikgu mengajar kemahiran lisan, iaitu kemahiran bertutur dan juga kemahiran bercakap, mendengar dan bercakap, cikgu bolehlah membawa murid-murid tersebut kepada speaker's corner yang ada di sekolah dan memanfaatkan sudut tersebut untuk menyediakan satu persekitaran yang berlainan daripada dalam kelas kepada murid. Ini akan memberi motivasi dan akan memberangsangkan murid dengan adanya perubahan dalam persekitaran itu. Di samping itu, di bawah aktiviti HIP luar kelas, sekolah juga digalakkan untuk menyediakan sudut-sudut seperti the reading corner, the writing corner, ya, dan juga sudut bahas, di mana murid dapat melaksanakan aktiviti berbahas. Salah satu daripada kelebihan yang ada pada HIP, tuan-tuan dan puan-puan, adalah sekolah diminta supaya aktiviti bahasa Inggeris tidak hanya ditumpukan kepada segolongan kecil sahaja anak murid, sebab tujuan HIP bukanlah untuk membesarkan tapi merapatkan jurang di antara pelajar-pelajar yang memang mahir dalam bahasa Inggeris dan pelajar-pelajar yang masih mengorak langkah untuk meningkatkan kemahiran mereka dalam bahasa Inggeris. Jadi, aktiviti-aktiviti yang dilaksanakan, terutama sekali aktiviti-aktiviti luar kelas, perlu mencapai pelajar-pelajar yang lemah dan kurang berkemahiran bahasa Inggeris. Peluang perlu diberikan oleh sekolah dan oleh guru semasa pelaksanaan aktiviti HIP supaya murid-murid yang ketinggalan dalam bahasa Inggeris dapat menggunakan bahasa tersebut. Dan dengan penggunaan bahasa yang berlebihan, maka keyakinan murid tersebut akan meningkat. Dan dengan meningkatnya keyakinan ini dalam jangka masa panjang, akan membantu murid menguasai kemahiran bahasa Inggeris bermula dengan keupayaan untuk berkomunikasi dalam bahasa Inggeris. Inilah salah satu sebab terdapatnya sudut ataupun speaker's corner yang memang sangat-sangat disokong oleh YB Menteri, dan saya sendiri pun pernah belajar di sekolah di mana terdapatnya speaker's corner, tuan-tuan dan puan-puan. Dan daripada pengalaman saya sebagai pelajar, dengan adanya sudut speaker corner ini, sesiapa saja anak murid boleh pergi ke sana dengan secara berstruktur atau secara sukarela dan bercakap dan berkomunikasi dalam bahasa Inggeris dalam kalangan rakan-rakan yang ada di sekelilingnya ataupun seperti yang dijadualkan oleh sekolah dan oleh guru dalam pelaksanaan aktiviti tersebut.
Saya ingin juga mengambil kesempatan di sini untuk menunjukkan beberapa sampel, ya, sampel aktiviti-aktiviti HIP lah yang telah kita kumpul, yang telah ELTC kumpul daripada pemantauan yang kita laksanakan di sekolah-sekolah. So di sini adalah beberapa contoh aktiviti-aktiviti dalam kelas yang dilaksanakan oleh sekolah-sekolah yang telah kami lawati. Dan seterusnya adalah aktiviti-aktiviti luar kelas. So kita dapat lihatlah pelbagai aktiviti-aktiviti, termasuklah speakers corner yang dilaksanakan di sekolah, dan juga terdapat aktiviti-aktiviti permainan bahasa Inggeris yang dilaksanakan, terutama sekali dilaksanakan di sekolah-sekolah rendah dan juga sekolah-sekolah pedalaman, sebab elemen permainan merupakan salah satu elemen yang dapat menarik murid untuk menyukai bahasa Inggeris. Bila adanya elemen permainan seronok dimasukkan ke dalam pembelajaran bahasa Inggeris maupun di dalam kelas ataupun di persekitaran luar kelas, anak murid akan membentuk satu tingkah laku yang positif terhadap pembelajaran bahasa Inggeris. Dan elemen-elemen ini memang sedia ada dalam program HIP. Seterusnya, saya juga ingin menunjukkan sedikit contoh-contoh aktiviti kelas bimbingan. Kelas bimbingan merupakan aktiviti ketiga yang dilaksanakan di bawah program HIP. Di bawah aktiviti kelas bimbingan atau dalam bahasa Inggerisnya dia dipanggil extra class activities, murid-murid yang memerlukan bimbingan diberi bimbingan yang secukupnya oleh guru di sekolah. Dan di sinilah peranan ibu bapa boleh dipertingkatkan, kerana aktiviti-aktiviti ini dilaksanakan di luar waktu mengajar. Jadi ibu bapa yang mempunyai kemahiran bolehlah dijemput setelah diberikan taklimat dan setelah diberikan orientasi program HIP oleh pemimpin sekolah, bolehlah dijemput untuk bersama-sama guru membantu meningkatkan penguasaan bahasa Inggeris dalam kalangan murid. Dan akhirnya adalah contoh aktiviti-aktiviti luar kelas, iaitu aktiviti gerak jangkau di mana terdapatnya pelibatan ibu bapa, pelibatan agensi-agensi kerajaan, agensi-agensi bukan kerajaan, juga pelibatan daripada institusi-institusi pendidikan yang sedia ada. Tidak semestinya bila kita katakan gerak jangkau, tidak semestinya dia adalah satu agensi luaran. Institusi-institusi pendidikan yang ada di KPM, tuan-tuan dan puan-puan, seperti institusi pendidikan tinggi awam, universiti-universiti, institusi-institusi ini mempunyai kepakaran yang sangat banyak yang boleh kita gunakan untuk membantu anak murid kita mengukuhkan penguasaan bahasa Inggeris mereka. Institusi-institusi seperti College Vocational mempunyai pencerah-pencerah bahasa Inggeris yang memang amat berkemahiran. Institusi-institusi pendidikan guru mempunyai pencerah-pencerah bahasa Inggeris yang sememangnya merupakan pendidik kepada guru, dan mereka mampu melaksanakan pelbagai aktiviti-aktiviti untuk membantu guru di sekolah supaya murid-murid kita mendapat manfaat dari segi penguasaan bahasa Inggeris. Okey, Doktor, kita ada soalan daripada penonton atas talian, iaitu daripada Aziz Ledang. Okay. Katanya program yang sangat baik, namun isu utama adalah berkaitan pelaksanaan. Sejauh manakah pelaksanaan dapat dipastikan, terutamanya di sekolah luar bandar? Okey. Nah, pelaksanaan di luar bandar adalah satu perkara yang memang telah diberi perhatian oleh ELTC sebagai peneraju program HIP. Dari aspek ini, bermula daripada tahun 2016 lagi, ELTC telah memastikan adanya lawatan kunjung bantu dilaksanakan di sekolah-sekolah luar bandar. Dan semasa lawatan kunjung bantu, pegawai yang pergi ke sekolah-sekolah ini adalah untuk memberi bimbingan. Dia bukanlah sebagai pemeriksa yang memberi markah kepada sekolah, tetapi pergi ke sekolah melaksanakan lawatan kunjung bantu dan bertanya kepada sekolah apakah dia cabaran-cabaran yang dihadapi, dan memberi juga jalan, ya, jalan ke hadapan dan membantu sekolah supaya aktiviti HIP dapat dilaksanakan dengan sebaik mungkin dengan menggunakan segala resources yang sedia ada, iaitu bahan-bahan yang sedia ada.
Di bawah program HIP, tuan-tuan dan puan-puan, sekolah tidak diminta supaya membangunkan program-program yang baharu. Sebab sekolah memang sedia ada melaksanakan program-program bahasa Inggeris sejak dari dulu. Dan SPI HIP iaitu bilangan 4 tahun 2016 menggalakkan sekolah supaya mempertingkatkan keberkesanan aktiviti bahasa Inggeris sedia ada. Ini bermakna sekiranya sekolah sudah melaksanakan contohnya aktiviti seperti choral speaking. Aktiviti ini kalau sebelum ini hanya bertumpu kepada satu golongan murid, iaitu golongan yang berkemahiran tinggi, perlu diperluaskan kepada kumpulan-kumpulan murid yang kurang berkemahiran juga di peringkat sekolah. Kalau sekolah membawa murid untuk pertandingan drama di peringkat daerah dan juga di peringkat JPN dan kebangsaan, murid-murid yang tidak mengikuti kumpulan yang pergi ke luar sekolah perlu juga didedahkan kepada aktiviti-aktiviti bahasa Inggeris sebegini tetapi di peringkat sekolah. So, boleh dilaksanakan pertandingan antara kelas, pertandingan dalam kelas antara murid-murid dalam kelas. Yang pentingnya adalah murid-murid mampu dan diberi peluang menggunakan bahasa Inggeris. Jangan murid-murid duduk diam tidak menggunakan bahasa tersebut. Berikan murid buku walaupun dia adalah seorang murid yang tidak mampu membaca dan bacalah bersama dengan murid tersebut. Inilah yang digalakkan oleh HIP. Jadi HIP memberi akses dan equity supaya pengajian, pembelajaran, pendidikan bahasa Inggeris ini mencapai setiap murid. Inilah yang kita cuba pastikan berlaku ya di bawah program HIP. Nah, selain daripada pemantauan dan juga latihan kunjung bantu yang kita laksanakan untuk sekolah-sekolah di luar bandar, ELTC juga telah menyediakan sarana HIP. Sarana HIP terdiri pada toolkit HIP yang memberi panduan kepada pelaksanaan HIP di sekolah dan juga memberi sekolah contoh-contoh aktiviti yang boleh dilaksanakan di sekolah. Jadi dengan membaca toolkit HIP, sekolah mendapat panduan dan boleh mula melaksanakan aktiviti HIP. Tuan-tuan dan puan-puan, satu fakta yang perlu saya tegaskan di sini adalah HIP bukanlah aktiviti-aktiviti secara besar-besaran tapi dilaksanakan sekali setahun dan selepas itu tidak diteruskan. Kelestarian HIP adalah melalui pelaksanaan aktiviti-aktiviti sepanjang masa. Satu. Kedua, aktiviti-aktiviti ini mencapai semua murid. Ketiga, aktiviti-aktiviti ini sentiasa dipertingkatkan. Dan bagi sekolah-sekolah di kawasan luar bandar dan pedalaman yang menghadapi kesukaran dari segi pelaksanaan, usaha juga telah diambil ya, oleh KPM dan juga ELTC sebagai peneraju untuk menggalakkan sekolah-sekolah yang lebih mampu dan lebih berjaya dalam HIP menggunakan konsep hand-holding. Dalam konsep hand-holding, sekolah yang telah berjaya melaksanakan HIP membantu, mendorong dan memberi tunjuk ajar kepada sekolah-sekolah yang masih cuba sedaya upaya melaksanakan aktiviti HIP dengan jayanya. So, ini adalah beberapa strategi-strategi yang digunapakai untuk memastikan sekolah-sekolah luar bandar, sekolah-sekolah pedalaman tidak ketinggalan dalam usaha melaksanakan HIP. Okey, doktor. Kita ada satu lagi soalan daripada Nora Liza Muhammad Zain. One step at a time, teachers, it's not easy for our non-English teachers to communicate in English. Mungkin doktor boleh ulas sedikitlah. Ya. Sebenarnya kalau dilihat daripada pemantauan-pemantauan yang telah kita laksanakan selama ini, sememangnya salah satu daripada usaha yang cuba dilaksanakan di bawah HIP adalah untuk mendapatkan pelibatan daripada guru bukan bahasa Inggeris, the non-English language teachers. Okey, dalam usaha ini memang saya setujulah dengan pandangan yang diberikan bahawa it should be one step at a time. So, disebabkan itu, langkah pertama adalah guru-guru bahasa Inggeris bekerjasama dengan guru-guru bukan bahasa Inggeris
untuk melaksanakan aktiviti-aktiviti di sekolah. Salah satu contoh yang paling mudah yang boleh saya berikan di sini adalah contohnya guru sains. Guru sains melaksanakan pelbagai projek di sekolah. Maka bolehlah ya, sekiranya boleh, sekolah boleh mengatur supaya projek yang dilaksanakan itu ada dalam bahasa Malaysia dan ada juga projek yang dilaksanakan dalam bahasa Inggeris. Dan apabila satu projek itu dilaksanakan dalam bahasa Inggeris, ini bermakna segala manual yang disediakan adalah dalam bahasa Inggeris. Ya, dan segala arahan yang diberikan adalah dalam bahasa Inggeris dan murid membuat pembentangan projek juga dalam bahasa Inggeris. Guru matematik, guru sains yang melaksanakan pengurusan aktiviti-aktiviti sebegini bolehlah mendapatkan sokongan guru bahasa Inggeris. Yang digalakkan adalah kerjasama antara panitia-panitia yang ada di sekolah. Contohnya, sekolah boleh membuat perancangan bahawa dalam satu tahun itu, setiap dua bulan, satu panitia melaksanakan satu aktiviti bahasa Inggeris. Ini adalah satu langkah yang pertama yang boleh diambil. Dan seterusnya, langkah sebegini boleh diperluaskan. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya ingin menegaskan di sini juga bahawa bagi guru bukan bahasa Inggeris, kita sedia faham bahawa mereka mengajar mata pelajaran-mata pelajaran yang lain menggunakan bahasa Malaysia sebagai medium pengajaran, tetapi di luar kelas digalakkan juga cikgu-cikgu ini untuk melibatkan diri dan memberi sumbangan dalam aktiviti-aktiviti bahasa Inggeris kerana KPM mempunyai keyakinan bahawa walaupun guru bukan bahasa Inggeris, walaupun guru matematik, guru sains, guru kemahiran, mana-mana sahaja guru memang telah mempelajari bahasa Inggeris semasa di sekolah. Dan yang paling asasnya guru-guru ini seboleh-bolehnya dapat berkomunikasi dalam bahasa Inggeris. Dan yang dikatakan berkomunikasi dalam bahasa Inggeris bukanlah dia berkomunikasi dengan akurasi yang tepat, tetapi mampu menyampaikan mesej yang perlu disampaikan. Okey doktor, selain daripada soalan, kita ada juga komen daripada penonton di talian daripada Amah Parvati. Okay. Mengatakan, "The speaker's corner in my class is fully used by my pupils for storytelling, public speaking and conversation." Okey, ada juga daripada Abdul Halim Abdul Malik daripada PBD Tengah, Melaka Tengah, "Welcomes all efforts to encourage the use of the English language among our students." Daripada Saripah Faridah Said Muhammad, "Ini baru MBM-MBI. Perkongsian maklumat dalam bahasa Melayu menyokong aktiviti-aktiviti HIP yang memperkasakan bahasa Inggeris." Tahniah katanya. Terima kasih, terima kasih. Ya. Manakala daripada Panji Lautan, SK Air Papan, "Terdapat penglibatan oleh semua warga sekolah di sekolah ini. Khairul Asmadi, hidupkan semula PPSMI sangat membantu untuk upgrade bahasa Inggeris untuk guru dan murid." Manakala Amah Parvati mengucapkan terima kasih kepada Dr. Mindy sendiri for giving us lots of ideas to run this program. Terima kasih. Okey, sekarang ni kita ada lagi dua soalan. Yang pertama daripada Ruhiza Abdul Rahim. Soalan beliau adalah, "How to execute HIP in counselling?" Okay, "How to execute HIP in counselling?" Ini adalah satu soalan yang amat menarik dan saya kira soalan yang memang tepat kerana unit counselling boleh melaksanakan pelbagai aktiviti-aktiviti motivasi ya dalam bahasa Inggeris. Saya beri satu contoh yang pernah saya lihat di sebuah sekolah, unit counselling dan murid-murid supaya berkomunikasi dalam bahasa Inggeris telah melaksanakan satu aktiviti di mana tujuannya adalah untuk memupuk tingkah laku yang positif terhadap pembelajaran bahasa Inggeris, di mana dia telah membuka peluang kepada murid-murid untuk bertanding dalam pertandingan singing competition, iaitu menyanyi lagu dalam bahasa Inggeris. Dan aktiviti ini telah diselaraskan supaya bagi peringkat yang rendah, dia adalah hanya ke pentas dan menyampaikan rhymes, simple rhymes, ya, iaitu lagu-lagu yang memang tepat dengan murid yang
kecil umurnya, dan bagi murid-murid yang tahap tinggi, dia adalah lagu-lagu bahasa Inggeris yang memang popular lah dalam kalangan anak murid. Unit counseling juga boleh menjemput penceramah daripada luar, dan penceramah ini mengadakan diskusi, mengadakan wacana bersama-sama dengan murid, bersama-sama dengan guru dalam bahasa Inggeris. Sebab yang menjadi fokus HIP ialah pendedahan kepada bahasa tersebut. So unit counseling sebenarnya boleh melaksanakan pelbagai jenis aktiviti, di mana yang menjadi fokus ialah bahawa aktiviti itu menggunakan bahasa Inggeris, maka berlakulah pendengaran dalam bahasa Inggeris, pertuturan dalam bahasa Inggeris, dan sekiranya diberikan bahan-bahan, bacaan adalah dalam bahasa Inggeris, dan sekiranya ada production, penulisan, ia adalah juga dalam bahasa Inggeris. Okey, daripada Ros Hazila Hamri, HIP perlu ada pelan strategik sendiri. Tidak saja dijadikan sebagai aktiviti di bawah panitia bahasa Inggeris. Bila mana HIP itu namanya dalam bahasa Inggeris, jadi mereka merasakan ia sangat berkaitan dengan panitia bahasa Inggeris. So, jadi guru-guru ni merasakan ini adalah additional burden to the English teachers. Baik, saya memang tertariklah dengan pandangan yang dikongsi sebentar tadi, dan inilah yang message lah yang nak saya dan juga dari pihak Kementerian Pendidikan di bawah program HIP, message paling penting yang perlu kita sampaikan kepada semua institusi-institusi pendidikan di bawah KPM adalah bahawa pembelajaran bahasa Inggeris murid bukan hanya terletak di bahu guru bahasa Inggeris. Guru bahasa Inggeris sememangnya mempunyai peranan yang sangat-sangat penting di dalam kelas. Sebab aspek di dalam kelas adalah melibatkan tata bahasa untuk bahasa Inggeris. Tetapi bila kita keluar daripada kelas dalam persekitaran untuk mewujudkan budaya bahasa Inggeris, bukan sekadar guru bahasa Inggeris tetapi memerlukan sokongan daripada semua warga sekolah, termasuklah staf bukan akademik. Salah satu kekeliruan yang sentiasa kita dapati di bawah program HIP adalah oleh kerana dia adalah program sokongan bahasa Inggeris, maka anggapannya adalah bahawa ia perlu diletakkan di bawah panitia bahasa Inggeris dan ia perlu dilaksanakan oleh guru-guru bahasa Inggeris atau unit bahasa Inggeris. Ini adalah salah satu tanggapan yang perlu kita keluarkan daripada minda kita, dan perlu kita masukkan idea yang baharu dalam minda kita, iaitu HIP adalah program sekolah. HIP adalah program institusi, dan saya menyerulah kepada semua guru besar, kepada semua pemimpin sekolah supaya program yang sebesar ini diletakkan di bawah unit co-academic di sekolah, unit co-curriculum ataupun di institusi-institusi pendidikan tinggi seperti di institusi pendidikan guru, diletakkan di bawah kemungkinan unit latihan ataupun unit HEP, di mana unit-unit ini dapat melaksanakan aktiviti-aktiviti secara besar-besaran. Ini adalah mesej yang sangat penting yang perlu disampaikan kepada semua institusi, kerana HIP sekarang dilaksanakan di semua institusi di bawah KPM. Jadi dia bukanlah satu program hanya untuk panitia bahasa Inggeris, kerana apabila kita hendak membentuk seorang modal insan yang memang mahir dalam bahasa Inggeris, iaitu anak murid kita, dia adalah usaha semua. Dia seperti membina rumah, ya. Bila kita membina rumah, tidak boleh hanya diberikan kepada kontraktor dan bagi tahu kontraktor, you buatlah apa yang you boleh buat. Rumah itu boleh dibuat tetapi dia tidak akan selesa. Dia tidak akan seperti mana yang kita mahukan dan yang seperti mana yang kita aspirasikan. Pandangan daripada kita, pendapat daripada kita, sokongan daripada kita, kemahiran pun perlu diberikan daripada penghuni rumah. Jadi dia adalah satu usaha yang menyeluruh. Program HIP menyeru supaya semua warga KPM bersama-samalah kita bangun dan sama-samalah kita membantu membentuk
modal insan, iaitu anak murid kita yang apabila keluar daripada sekolah adalah seorang yang sangat-sangat berkemahiran dan berkeyakinan tinggi untuk menggunakan bahasa Inggeris. Okey, kita ada satu soalan, satu langkah bagaimanakah cara untuk melatih murid-murid bertutur dalam bahasa Inggeris? Okey. Langkah ya untuk melatih murid bertutur dalam bahasa Inggeris sebenarnya perlu dilihat dari pelbagai jenis peringkat dan juga perlu dilihat kepada di manakah pelajar berada, sebab langkah itu perlu disesuaikan dengan keperluan dan juga perlu disesuaikan dengan keupayaan yang ada pada murid. Jadi terpulang kepada sekolah ya. Contohnya saya nak berikan satu lagi contoh yang pernah saya lihat semasa saya pergi buat pemantauan di salah sebuah sekolah di negeri Perak, di mana guru besar sekolah di sana mengatakan saya tidak boleh melaksanakan aktiviti-aktiviti yang terlalu meluas dan melebar kerana keperluan yang di sekolah ini adalah untuk meningkatkan kosakata murid-murid di sekolah tersebut. Jadi saya akan melaksanakan aktiviti HIP langkah demi langkah. Pada tahun 2016, sekolah telah melaksanakan pelbagai aktiviti yang hanya memberi fokus kepada pembentukan dan kemahiran dan pembinaan kosakata dalam kalangan murid. Dalam bahasa Inggeris ni dia kata building the vocabulary of the students. Dan apabila selepas satu tahun didapati pelajar-pelajar memang banyak menggunakan perkataan bahasa Inggeris yang pelbagai jenis, barulah sekolah dengan dipimpin oleh guru besar dia melaksanakan aktiviti peringkat kedua, iaitu memastikan murid dapat menggunakan perkataan-perkataan yang telah dipelajari tersebut untuk membentuk ayat, daripada ayat membentuk perenggan. Jadi pelaksanaan aktiviti HIP langkah demi langkah ini perlu bermula pada peringkat pertama di tahap di mana murid itu berada, dan sekolah perlu membuat perancangan yang strategik. Sekolah perlu memikirkan, maknanya guru besar perlu memanggil semua guru dan memikirkan apakah dia yang perlu kita laksanakan sebagai langkah pertama untuk memastikan murid-murid menguasai bahasa Inggeris. Ini pula ditentukan oleh di manakah tahap bahasa Inggeris sekolah tersebut. Jadi untuk menilai di manakah tahap bahasa Inggeris sekolah tersebut, HIP telah menyediakan satu instrumen, iaitu instrumen penilaian kendiri. Instrumen penilaian kendiri ini diisi oleh sekolah, dan daripada dapatan instrumen ini, sekolah boleh tahu di manakah tahap imersif bahasa Inggeris murid-murid. Menggunakan tahap ini, sekolah boleh merancang aktiviti-aktiviti yang pelbagai jenis. Di beberapa sekolah, instrumen menunjukkan bahawa guru yang memerlukan sokongan yang berlebihan. Dan di beberapa sekolah, didapati murid-murid yang memerlukan sokongan. Ada juga di sekolah-sekolah di mana instrumen penilaian kendiri mampu menunjukkan bahawa yang menjadi isu pengukuhan bahasa Inggeris murid adalah kekurangan pelibatan ibu bapa dalam pembelajaran bahasa Inggeris murid. Jadi instrumen penilaian kendiri ini mampu memberi petunjuk kepada sekolah di manakah kelemahan bahasa Inggeris yang paling ketara di sekolah. Adakah kurang sokongan daripada ibu bapa dan masyarakat? Adakah kerana guru-guru memerlukan pembangunan profesionalisme yang berterusan, ataupun guru memang mampu tapi murid-murid yang lemah dan perlu dikenal pasti di manakah aspek kelemahan murid-murid, ataupun adakah sekolah kurang menerima sokongan daripada luar? Setelah dikenal pasti di manakah domain yang perlu dimantapkan, sekolah bolehlah merancang dan melaksanakan aktiviti-aktiviti HIP. Penilaian HIP yang didapati daripada instrumen penilaian kendiri perlu dimasukkan oleh sekolah sebagai laporan secara dalam talian dalam portal HIP yang tuan-tuan puan-puan lihat di sini. Ini adalah portal HIP. So kalau kita lihat kepada portal ini, sekolah memasuki portal ini dan sekolah memasukkan pelaporan tahap imersif sekolah. Dan portal ini boleh dipantau di peringkat pendidikan daerah,
boleh dipantau di peringkat JPN dan boleh juga dipantau di peringkat KPM. Dan ia memberikan di mana sekolah berada berkaitan dengan tahap imersif masing-masing. Seterusnya, portal ini perlu diisi 2 kali dalam setahun, iaitu dalam bulan April untuk mengenal pasti di mana sekolah berada pada awal tahun. Ini dilaksanakan supaya sekolah mempunyai fokus dan sekolah tahu di mana nak melaksanakan pemantapan. Intervensi dilaksanakan sepanjang tahun dan apabila tiba bulan September 2019, pelaporan dibuat sekali lagi di dalam portal untuk melihat sama ada intervensi yang dilaksanakan itu memberi manfaat kepada murid. Pengisian instrumen penilaian kendiri di peringkat sekolah diisi oleh 4 kumpulan, iaitu kumpulan guru besar, guru besar mengisi, guru-guru mengisi, dan guru-guru yang mengisi bukan hanya guru bahasa Inggeris. Sekolah diminta mengikut garis panduan HIP supaya instrumen diisi juga oleh guru bukan bahasa Inggeris. Ia diisi oleh pelajar dan ia juga diisi oleh ibu bapa. Jadi instrumen penilaian kendiri ini mampu memberikan gambaran sebenar di manakah tahap imersif bahasa Inggeris sekolah. Dan daripada dapatan-dapatan yang lepas, kita dapati ya, terdapat golongan ibu bapa yang mengatakan mereka kurang dilibatkan dalam aktiviti sekolah. Jadi di sinilah ya, instrumen ini memberi manfaat kepada sekolah. Saya juga menggalakkan sekolah-sekolah supaya jangan lupa untuk mengisi instrumen penilaian kendiri dan buatlah pelaporan di portal HIP 2 tahun sekali, iaitu pada bulan April dan juga pada bulan September. Dan salah satu lagi mesej yang ingin saya sampaikan di bawah HIP bahawa ini bukanlah satu pertandingan. Maknanya sekolah itu tak perlu risaulah berada pada tahap mana. Sebab apabila terdapat 4 tahap ya tuan-tuan puan-puan, 4 tahap dalam penilaian tahap imersif sekolah. Dan tahap 4 adalah tahap yang paling tinggi dan tahap 1 adalah tahap yang paling rendah. Jadi apabila sesebuah sekolah itu melaporkan bahawa saya berada di tahap 4, ini sekolah yang melaporkan, bermakna autonomi diberikan kepada sekolah untuk mengatakan bahawa saya adalah sekolah tahap 4. Maknanya sekolah mengupayakan dirinya menjadi sekolah tahap 4. Dan apabila pelaporan seperti sebegini dibuat, maka pemantauan dan lawatan akan dibuat di sekolah tersebut untuk menanyakan evidence-evidence lah daripada sekolah. Okay, you kata you tahap 4 ya. Jadi boleh tak tuan beri sedikit penjelasan bagaimanakah tahap 4 ini tercapai. Jadi apabila didapati dalam proses verifikasi ini, sekiranya didapati sekolah tidak mencapai tahap 4, sekolah itu akan diberikan tunjuk ajar. Maka jadi tidak adalah sesuatu yang mengatakan bahawa saya sekolah tahap 4, you sekolah tahap 3 atau tahap 2. Tidak ada perbandingan. Sekolah perlu mengenal pasti di mana sekolah berada dan sekolah perlu cuba meningkatkan tahap imersif sekolah. Okey doktor, kita ada soalan yang terakhir di sini. Shazana dari STKC Yungming Sanglang Puntian. Alright. My question is if we conduct a program like Anti Dadah Week and one of the activities is quiz conducted in English, is it considered as HIP? Yeah. Satu soalan yang sangat baik dan juga satu contoh yang sangat baik ya. Ini adalah satu contoh. Sekolah melaksanakan program Anti Dadah ya tadi. Betul? Okay, so program Anti Dadah dan dalam program ini quiz dilaksanakan dalam bahasa Inggeris. Itu sudah menjadi satu contoh HIP. Jadi itulah tuan-tuan dan puan-puan sekalian, pelaksanaan HIP ini bukanlah satu yang kompleks tetapi memang sesuatu yang memberi impak yang sangat tinggi sekiranya dilakukan mengikut garis panduan yang disediakan. Sebab ia mampu mencapai semua murid, semua warga sekolah. Dan sekolah juga boleh membantu guru-guru bukan bahasa Inggeris ya, yang mengatakan mereka kurang confident untuk berkomunikasi dalam bahasa Inggeris, di mana boleh dilaksanakan pembangunan profesionalisme kepada guru-guru tersebut. Itu sudah menjadi satu aktiviti HIP yang menjurus kepada peningkatan penguasaan bahasa Inggeris dalam kalangan guru.
Dan bila dilaksanakan dengan murid, ia adalah peningkatan kemahiran terhadap penguasaan bahasa Inggeris murid. Dan ada juga sekolah yang lebih proaktif, ada juga melaksanakan aktiviti bahasa Inggeris untuk ibu bapa. Dan apabila aktiviti-aktiviti bahasa Inggeris dilaksanakan untuk ibu bapa, ibu bapa diberi motivasi. Dan apabila anak murid balik ke rumah, maka ibu bapa dapatlah berkomunikasi, dapatlah berkongsi pengalaman aktiviti bahasa Inggeris yang telah dirasai dengan anak murid. Ini menjalinkan apa yang berlaku di sekolah dengan apa yang berada di rumah anak murid tersebut. Dengan adanya hubung kait ini, dengan adanya gabung jalinan pembelajaran yang bermula di sekolah dan pergi ke rumah dan balik ke sekolah, maka di sinilah pemantapan pembelajaran bahasa Inggeris akan terlaksana, tuan-tuan dan puan-puan. Okey doktor, sebab masa kita sangat menceburi kita, tetapi kita dapat banyak feedback-feedback positif daripada semua warga KPM yang mengatakan HIP merupakan satu program yang sangat bagus untuk meningkatkan motivasi murid, kefasihan murid menggunakan bahasa Inggeris. Namun begitu, ada juga setengah daripada mereka mengharapkan pihak ELTC itu sendiri untuk memberi penekanan bahawa HIP ini bukan ada tanggungjawab utama kepada panitia bahasa Inggeris. Mereka sangat berharap agar pihak ELTC itu sendiri. Ada juga yang bertanya, boleh tak doktor terangkan sekali lagi, doktor daripada mana, apakah fungsi ELTC itu sendiri? Mereka tidak begitu sangat mahirlah, maksudnya tidak begitu kenal apa itu ELTC. Okey, terima kasih. Jadi saya mengambil peluang ini untuk memberikan sedikit maklumat berkaitan dengan ELTC. ELTC yang penuhnya English Language Teaching Center merupakan salah satu-satunya pusat latihan bahasa Inggeris untuk guru dalam perkhidmatan di bawah Kementerian Pendidikan Malaysia. ELTC berfungsi untuk melaksanakan latihan untuk semua guru bahasa Inggeris bermula dari peringkat prasekolah sehinggalah kepada tingkatan 5. ELTC menyediakan pelbagai program-program bahasa Inggeris yang boleh diikuti oleh guru. Contohnya, ELTC menyediakan program intervensi tambah option untuk guru. ELTC menyediakan program-program seperti learning online, iaitu Google Education 1, Google Education 2, digital tools yang semuanya merupakan program-program secara online. Tuan-tuan, puan-puan hanya perlu mengakses ya laman sesawang ELTC dan klik pada kursus-kursus talian yang ada di sana dan mengikuti kursus-kursus ini. Selain daripada itu, ELTC juga memberi latihan kepada guru-guru dalam CEFR, ya, iaitu di mana pembelajaran kurikulum dan pentaksiran bahasa Inggeris sekarang sedang diselaraskan dengan tahap piawaian antarabangsa. Dan ELTC terlibat secara langsung dalam latihan CEFR bagi guru-guru bahasa Inggeris sekolah rendah dan juga sekolah menengah. Dan kita juga di ELTC, kita juga menyediakan latihan dalam kesusasteraan bahasa Inggeris. Now, selain daripada latihan-latihan yang disediakan secara dalaman oleh ELTC, ELTC juga menerajui 4 daripada inisiatif utama bahasa Inggeris dari Pelan Pembangunan Pendidikan Negara, iaitu HIP yang baru-baru tuan-tuan mendengar banyak ya secara panjang lebar, juga Pro-ELT iaitu program yang mensasarkan kefasihan guru bahasa Inggeris, program Dual Language iaitu program yang memberi peluang kepada sekolah-sekolah yang terpilih untuk melaksanakan mata pelajaran PDP, Matematik dan Sains dalam bahasa Inggeris, dan program PPKBIS iaitu program peningkatan kemahiran murid di sekolah, di mana fokusnya adalah untuk mengenal pasti sekolah-sekolah
yang kurang menunjukkan ya tahap pencapaian dalam bahasa Inggeris di peringkat SPM. Maknanya kalau maklumat lanjut boleh dilawati dari laman sesawang ELTC. Boleh. Okey, ya, doktor, sekiranya. Bagi mengakhiri sesi kita pada hari ini, mungkin doktor ingin kongsikan bersama-sama dengan para penonton video yang doktor bawakan. Yes. So saya ingin mengambillah peluang ini untuk mengkongsi bersama tuan-tuan dan puan-puan satu video yang kita telah ambil yang menunjukkan aktiviti-aktiviti HIP yang telah dilaksanakan di dua sekolah. So tuan-tuan puan-puan silakan. Okey, terima kasih doktor untuk sesi ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. My name is Syahrum bin Husin. I have a head leader as SK Sentosa. As a leader of HIP school, HIP is a whole school approach. I'm pleased to say we work as a team. Each individual has given full commitment and support to make this program successful. First and foremost, I'm a leading anchor to make strategy planning and empower all my teachers, pupils and parents-teacher associations to create a highly immersive English language rich environment in my school. HIP program is really helped me a lot, okay? From this program, I can see that my pupils change a lot. They can communicate better within their peers. Do mushrooms make food from sunlight or do they feed on dead things? Mushrooms make food from dead things. Which bird lays the biggest eggs? Ostrich lays the biggest eggs. Are aluminium drinks cans are magnetic? Yes. No. Aluminium drinks cans are not magnetic. How do you know the answer? I search it from the internet. I love this kind of activity because we are free to communicate with our classmates. I love to make sandwich and I love to talk with my friend in English. I love with this lesson. I love to be a judge. I love English lessons. Yes, I like HIP program very much. It helped me especially during my teaching and learning process. For information, as an ICT teacher, if you realize most of the language in the textbooks are in English language. So, as a teacher, I need to translate and make my student understand. So from that, my student will try to understand what I'm going to teach them. In a way, HIP really boosts up the confidence and the confidence of the students in their daily communication and their in the lesson. I like to eat orange. Orange are sour and sweet. I like to eat orange very much. This HIP program are very exciting and fun, and we can use the So, it is improve our language. For me, this HIP program will allow us to learn about English language more. Oh. So, okay. Which activity in this HIP program that you like most? I think I like hunting for idioms and proverbs. Why? Because it can improve our writing. Oh. How tall are you? I am 100 centimeters tall. I love to join English reward program because I can get coupon and voucher. I also can
can speak English with my friend, teacher and my family. Thank you. Good afternoon, Cik Tun. How are you, Cik Tun? I'm fine. Have you taken your lunch? Yes, I've taken my lunch. Bye, Cik Tun. Have a nice day. There's so many English programs here. The kids can read English book and sing English song. I am very glad with the headmistress and all the English teacher in SK Bukit Lintang. They are so hardworking to upgrade the people's achievement. Now, my children can speak English well. We love HIP! Hello, test. Okay, terima kasih kepada Dr. Kalminder Jit, Timbalan Pengarah ELTC KPM dan juga Puan Moderator, Puan Maria. Maria. Pertama sekali,